Hai, assalamualaikum. Jumpa lagi ya. Hari ini Opa nak masak nasi goreng ayam ya. Cara Opa lah. Okey. Opa sentiasa mendoakan kawan-kawan Opa sehat selalu ya, dimurahkan rezeki. Amin ya rabbal alamin. Okey, jumpa lagi. Bye. Jomlah kita masak. Panaskan minyak nak goreng ayam. Gaulkan garam dan kunyit saja. Goreng ayam sampai masak ya. Bahan-bahannya nasi 2 mangkuk, agak-agak 2 orang makan. Ayam tu dah goreng tadi. 2 ketul, potong 2. Sayur kobe, sawi, cili api, sekop perasa, gula, cili sos, cili kisar, sos tiram dan sos ikan ya. Tumislah hingga wangi bau bawang tu ya. Cili kisar ni kena garing betul-betul, masak betul-betul ya. Ayam yang digoreng tadi tu Opa potong kecil sikit lagi. Nampak banyak. Nasi goreng ni dia tak letak garam ya. Sebab ada sebut perasa dan sos ikan dan sos tiram pun dah masin. Time ni goreng sampai garing nasi tu ya. Janganlah garing sangat. Dah pun siap nasi goreng ayam. Makan berdua je bolehlah buat macam ni. Kalau ramai tu taklah nak buatnya. Hari ini tak ada video makan-makan ya. Atuk kerja. Terima kasih pada yang suka tengok video Opah.
Dan jangan lupa like dan subscribe ya. Dan komen.